So saya jumpa yang berhormat uh, sit. Assalamualaikum warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim Terima kasih kepada Tuan Ibu Pertua Kerana memberi kesempatan untuk saya juga berbahas Usul menjunjung kasih Di atas titah Seri Paduka Baginda yang Pertuan agung Pada hari ini Menjara ikan di Kuala Muda Ikan di Niaga di Pasar Petang Pesanan Tuan Kuduli Yang Mulia Untuk negara Malaysia tercinta kita tumpahkan Tuan Mukadimah saya tertarik untuk menyentuh mengenai Hari Malaysia yang disambut saban tahun setiap 16 September. Demi mengingati hari di mana terbentuknya Persekutuan Malaysia di mana hari penyertaan bersama Melaya, Borneo Utara, Sarawak dan Singapura bagi membentuk Malaysia. Penubuhan Malaysia pada 16 September 1963 dilatari dengan sejarah yang tersendiri sehingga akhirnya membentuk sebuah negara yang kita namakan dengan Malaysia seperti yang terjulang hari ini. Justeru nikmat keamanan dan keharmonian yang berjaya kita kecapi bersama hari ini perlulah dikekalkan sementara bibit-bibit perpecahan perlulah kita elakkan. Jika pemimpin terdahulu bersusah payah menyatukan negara Hari ini kita melihat ada segelintir pemimpin yang lebih mementingkan kelompok kecil dari kelompok besar rakyat serta mempunyai agenda tersendiri sehingga mengesampingkan agenda bangsa dan negara. Saya menasihati diri saya dan juga seluruh ahli-ahli ahli parlimen dalam dewan yang mulia ini agar kita tidak menggadai masa depan rakyat untuk mencapai kepentingan-kepentingan tertentu. Tuan-tuan, konsep program Malaysia yang diperkenalkan oleh Yang Berhormat yang amat berhormat Perdana Menteri dalam ucapan sulung beliau selepas dilantik secara rasmi sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-9 wajar dihayati bersama. Nilai murni dalam sesebuah institusi kekeluargaan kira-kiranya tidak lengkap tanpa wujud nilai-nilai seperti kasih sayang, toleransi, empati dan pengorbanan antara satu sama lain. Inilah yang sangat diperlukan baik oleh rakyat maupun pemimpin yang berbeza warna politik. Saya memuji langkah yang diambil oleh kerajaan hari ini dalam mengharungi cabaran-cabaran semasa. Termasuklah peralihan baru dari fasa pandemik ke fasa endemik COVID-19. Pemulihan ekonomi serta kestabilan politik. Dan di Pertua, seterusnya saya ingin bangkitkan berkaitan dengan hal pertanian ataupun sekuriti makanan yang sangat penting untuk kita fahami bersama. Keselamatan makanan merupakan bidang yang penting dalam sekuriti makanan. Apabila keselamatan makanan dipertingkatkan, maka produktiviti, ekonomi, ekonomi dan perdagangan makanan negara di peringkat serantau dan global juga akan meningkat. Seperti yang disebut, tiada sekuriti makanan jika tiada makanan yang selamat. Sekuriti makanan dan keselamatan makanan saling berkait, berkait antara satu sama lain kerana memberi impak yang besar kepada tahap kesihatan dan kehidupan rakyat sesebuah negara. Pada Jun lalu, Program Makanan Sedunia WFP Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu telah mencatat, menyatakan seramai 41 juta orang daripada 43 negara kini diancam risiko kebuluran. Perkara ini perlu diberi perhatian serius oleh kerajaan dengan memastikan sektor pertanian, ternakan dan perikanan terus dipertingkatkan dari semasa ke semasa secara lebih proaktif. Saya ingin, saya ingin penjelasan sejauh mana strategi yang dilaksanakan oleh pihak kementerian dan agensi yang terlibat dalam mengatasi isu krisis kesekuriti makanan dan keselamatan makanan negara pada masa akan datang. Dalam webinar Forum Ekonomi Islam Dunia, baru-baru ini ada menyebut bahawa Malaysia berada pada, pada sasaran untuk mempunyai sifar lapar serta meningkatkan pendapatan rakyatnya menjelang 2030. Oleh itu, saya ingin mengetahui langkah-langkah yang dipergiatkan oleh kementerian dalam memastikan sasaran sifar lapar tersebut dapat dicapai. Tuan Deputua. Baru-baru ini Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri telah mengeluarkan kenyataan bahawa mereka mensasarkan untuk meratifikasi perjanjian CPTPP ataupun dengan izin Comprehensive and Progressive Trans-Pacific Partnership. Kesan CPTPP kepada pertanian adalah besar antaranya produk pertanian murah daripada Vietnam, Australia, Jepun dan 10 negara lain boleh masuk ke negara kita dengan bebas tanpa kawalan tarif dan permit import. Selain itu, kita juga diwajibkan menyertai Konvensyen UPOV 91 yang akan mengiktiraf menepoli pasaran benih oleh syarikat pengeluar dan melarang petani memproses dan menyimpan benih sendiri. Soalan saya, apakah kerjaan menyedari akan risiko ini dan sudahkah kajian khas berkenaan impak CPTPP ini kepada petani, penternak dan nelayan tempatan? Tuan dan Pertua, saya beralih pada isu pencemaran air dan sungai yang kerap berlaku sehingga menjejaskan kesihatan dan aktiviti seharian masyarakat setempat. Selain itu, kerajaan juga terpaksa menanggung kos yang tinggi dalam pembersihan semula sungai yang tercemar antara kes pencemaran sungai yang masih dalam ingatan rakyat iaitu pencemaran sungai Kim-Kim di Pasir Gudang, Johor sehingga menjejaskan ribuan penduduk. Selain itu, kes pencemaran sungai di Sungai Kelang pada tahun 2020 telah menjejaskan lebih sejuta penduduk untuk mendapat bekalan air bersih ekoran pembuangan sisa haram oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Begitu juga yang berlaku di Sungai Semenyah Selangor sehingga mengganggu lebih 430, 463 kawasan. Saya mengucapkan tahniah kepada Kementerian Alam Sekitar dan Air yang begitu pantas dan proaktif bertindak terhadap isu-isu yang melibatkan alam sekitar dan pencemaran sumber air di negara ini. Namun begitu saya mempunyai beberapa saranan yang boleh yang perlu diberi perhatian oleh pihak kementerian seperti mana yang telah dicadangkan oleh Persatuan Pengguna Pulau Pinang pada minggu yang lalu di antaranya supaya kerajaan melihat untuk membuat pindaan undang-undang persekutuan untuk pemulihan, pelindungan dan pemeliharaan sumber air negara ini daripada terus tercemar perlu dinilai dan dikaji. Yang kedua, Kapasiti penguasaan undang-undang yang bertanggungjawab dalam pelindungan dan pengurusan sumber air juga perlu ditambah. Baik dari semasa ke semasa memandangkan isu penyemaran sumber air masih tidak berkesudahan. Yang ketiga, sesatan dan dalam kes pembuangan sisa berbahaya. ke dalam sungai memerlukan cabut tangan SPRM dan perlu mendakwa mana-mana individu yang terlibat dalam penyalahgunaan dan amalan rasuah. Saya ingin juga bertanya kepada Kementerian saya mana Perancangan Strategik dalam masa 10 hingga 20 tahun akan datang Dalam memulihkan semula sungai negara kita yang semakin kritikal Dan merosot ekoran aktiviti manusia yang tidak terkawal Dan betul, -betul saya juga membangkitkan persoalan isu pembangunan luar bandar Termasuk pembangunan di daerah ataupun di parlimensi Izinkan saya menyentuh sikit berkaitan dengan isu capaian internet Yang sangat lemah seperti mana yang telah diulang disebut oleh ahli-ahli ahli parlimen yang lain khususnya jaringan internet yang telah mengganggu proses PDPR murid-murid ataupun mahasiswa. Ia juga memberi kesukaran kepada guru-guru dalam melaksanakan PDPR di rumah. Inilah realiti sebenar yang sering diluahkan oleh guru maupun murid-murid atau pelajar yang masih lagi dalam dilema dengan isu capaian internet yang lemah dan bermasalah. Sedangkan PDPR dalam institusi pendidikan telah setahun menjadi norma baru dalam kalangan warga pendidik dan murid-murid. Saya dipahamkan pihak Kementerian Komunikasi dan Multimedia telah mewujudkan satu jawatan kuasa khas pada Jun lalu dalam menyelesaikan kawasan yang tiada liputan internet maupun capaian lemah. Sebenarnya itu saya ingin mengetahui perkembangan terkini jawatan kuasa tersebut dalam menyelesaikan isu ini bagi memastikan para pelajar dan mahasiswa maupun warga pendidik dapat melaksanakan PDPR dengan baik. Tuan-tuan, saya juga ingin membangkitkan berkaitan dengan Masalah bekalan air terawat khususnya di parlimen saya. Terdapat banyak lagi kawasan kampung di kawasan parlimen saya yang masih tiada bekalan air yang terawat. Permasalahan ini disebabkan tekanan air yang rendah yang dibekalkan oleh pihak operator bekalan air dan kalau saya sebutkan begitu banyak kampung-kampung yang terjejas. Jadi saya mencadangkan agar langkah lebih proaktif perlu dilaksanakan bagi memperluaskan sumber bekalan air terawat dan menyediakan infrastruktur sumber air alternatif seperti air bukit untuk disalurkan kepada penduduk. Perkara ini tidak dilihat penduduk hanya bergantung kepada satu sumber sahaja sama ada daripada operator pembekalan air maupun daripada kerajaan negeri. Sumber, sumber air alternatif ini juga amat berguna kepada penduduk sekiranya berlaku penyemaran sungai. Mereka tidak hanya bergantung kepada satu sumber sahaja. Saya juga mengharapkan pihak Kementerian Memberi perhatian khusus kepada kesan langsung Kesan ekonomi kepada peniaga kecil Pasar malam, pekan sehari Yang terjejas teruk akibat PKP dan pandemik COVID-19 Bantuan ini bukan sahaja dari segi kewangan Tetapi juga peralatan dan sebagainya perlu disalurkan Kepada peniaga-peniaga yang terjejas Platform e-dagang iaitu atas talian Kepada peniaga perlu ditekankan Secara aktif agar mereka dapat melaksanakan Peralihan peniagaan tersebut Secara lebih meluas dan cekap saya juga ingin mencadangkan kepada agensi-agensi yang menguruskan berkaitan dengan pekebun-pekebun kecil sama ada RISDA ataupun lembaga getah Malaysia bagi meningkatkan penghasilan getah tempatan dan industri hiliran selain semak dan imbang harga getah asli juga dapat dilakukan secara holistik bagi memastikan para penoreh-penoreh di kawasan luar bandar dapat memperolehi hasil pendapatan yang lebih baik. Saya juga ingin bangkitkan berkaitan dengan isu SOP pelaksanaan solat di masjid-masjid di seluruh Malaysia. Saya mencadangkan untuk penyelarasan bersama yang lebih jitu bersama dengan Majlis Agama Islam Negeri-Negeri untuk memastikan bahawa SOP pelaksanaan solat di masjid ini dapat dilaksanakan dengan sebaiknya. Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia adalah platform terbaik dalam persetujuan penyelarasan SOP bagi memastikan masjid-masjid ini dapat dikunjungi dan dalam masa yang sama kita menjaga untuk mengelakkan pandemik COVID-19 ini tersebar di masjid ataupun di surau. Tuan dan Pertua, saya menyentuh juga dalam Plan Pemulihan Negara bagi menghadapi jumlah kematian COVID yang tinggi. Antara kesan besar yang dihadapi pasca COVID adalah jumlah kematian akibat daripada COVID yang terus meningkat. Menurut kepada data di dipaparkan di laman COVID Now setakat 18 September 2021, angka kematian bagi setiap 10,000 orang di Malaysia adalah sebanyak 6.6 dan Pulau Pinang merekodkan angka kematian tertinggi iaitu 18.0 kematian nisbah 100,000 penduduk. Sekaligus menunjukkan ramainya rakyat di sana yang telah meninggal akibat COVID. Tuan dan Di sini saya melihat kepentingan pelan pemulihan, negara atau PPN Untuk mengkaji kesan daripada angka kematian yang begitu tinggi Yang mana telah mencatatkan kematian Seramai lebih 23,067 orang Secara keseluruhan setakat 18 September Kajian ini Masih dah habis rumuskan ini ya, Kajian ini perlu diselusuli dengan pelan tindakan wajar Bagi mengurangkan kesan-kesan buruk Melibatkan aspek sosial, ekonomi dan sebagainya Dan di Akhirnya, saya mengucap penghargaan setingginya kepada seluruh barisan hadapan yang telah berjuang dengan begitu gigih ada di antara mereka yang terkorban, ada di antara mereka yang mengalami kesulitan kehidupan akibat pandemik ini. Terima kasih kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat, terima kasih kepada KKM, kepada mereka yang senantiasa 24 jam. Sedang membantu rakyat di bawah di sana sama ada di hospital-hospital ataupun di pusat-pusat pemberian bantuan, bakul-bakul makanan dan sebagainya. Dan inilah yang disebut sebagai satu usaha asalamah iaitu memastikan keselamatan dan kesejahteraan kepada seluruh rakyat. Tuan tuan saya akhiri dengan dua rangkap pantun. Kedai rahsia menjenguk kawasan luar bandar Damba perhatian membangun ekonomi perlukan bantuan tangan dihulur, dihulur rakyat membangun aman. Terima kasih Sri Paduka Pantun Bijaksana setia maksudnya. Bila yang berhormat ikhlas bekerja, insya-Allah rakyat Malaysia pasti sentosa. Sekian terima kasih Tuan Ketua. Terima kasih Berhormat sik.